Pernah tak korang? Kadang-kadang waktu kita jalan balik dari kelas atau kita jalan kat taman, tiba-tiba hujan. Dah lah tak bawa payung atau baju hujan time tu. Larilah kita nak cari tempat yang teduh pula. Lepas tu mesti kita fikir, macam mana nak sampai kat rumah tapi nak terima air hujan yang paling sikit. Senang cerita, kita sikit-sikit je lah basah. Kita kena berjalan ke atau berlari? Yelah, kalau berjalan, lamalah kita duduk dalam hujan tu. Tapi kalau berlari pula, banyak air hujan pula yang kita langgar dari arah depan muka. Okey, macam ni sebenarnya. Contoh yang lebih mudah, kalau kita belum basah secara keseluruhan, lepas tu kita bergerak dalam hujan dengan kelajuan yang sama. Setiap kali kita dari satu titik ke titik seterusnya, kita akan mendapat satu titisan air sampailah kita ke destinasi. Jadi, maksudnya di sini, jumlah air yang kena pada badan kita adalah sama sebab kelajuan setiap air hujan yang turun adalah hampir sama. Kita juga boleh tunjuk dengan cara macam ni. Ada air hujan yang tidak bergerak dan diri kita bersama tapak yang kita pijak bergerak ke atas macam yang ditunjukkan. Memandangkan jumlah isi padu kotak yang sangat ini atau nama sebenarnya adalah parallel pipette dengan jumlah isi padu kotak yang tegak adalah sama. Kotak-kotak ini menunjukkan bahawa kalau kita berlari laju macam mana pun, jumlah air yang kena pada badan adalah sama. Okey, bagaimana pula dengan idea seperti ini? Kalau kita tak bergerak, air hujan kena dari atas kepala kita. Kalau kita bergerak pula, air hujan kena dari arah atas dan depan badan kita. Tapi, kalau kita memang nak gerak dari point A ke point B, contohnya dari bawah pokok ke kawasan teduh, jumlah air yang kita kena pada badan tak ada kena mengena dengan kelajuan kita berlari. Umpama, kita sebuah mesin rumput di padang, kita laju macam mana pun, jumlah rumput yang kena potong tetap sama. Kita boleh dapatkan jumlah air hujan yang kena pada badan guna parallel pipette tadi. Kita boleh bahagikan dua bahagian untuk air yang kena pada badan kita. Yang pertama, air dari atas. Air dari atas ini ikut berapa lama kita ada kat dalam hujan. Yang kedua, air dari depan. Ikut berapa jauh kita lari. Jadi, senang je. Formulanya seperti ini. Jumlah air yang kena pada badan sama dengan kebasahan badan untuk setiap saat darab berapa lama kita kat hujan tambah kebasahan badan untuk setiap meter darab berapa meter kita bergerak. Konklusi bagi semua ini, macam mana kita nak kurangkan badan kita basah sebenarnya kita kena lari. Yalah, kalau ikutkan formula yang ditunjukkan tadi, kita confirm akan lagi laju kita sampai ke destinasi, lagi kuranglah badan kita besar.